Kuasa dan Keesanan oh, sebenarnya saya, okay. saya saya relate kepada artikel untuk seri The illusion of power. Why we must remain human, no matter our role. Sebab uh, artikel ni, dia dia bagi satu orang uh, kata satu hentakan, hentakan pada realiti. Yang mana siapa saja orang tersebut, at some point uh, dia akan face ataupun dia kena menghadapi diri sendiri. Yang mana Datuk Seri tulis Datuk Seri dalam ni It is a dangerous illusion and Datuk Seri refer kepada tanggapan atas power dan okay. and authority It is a dangerous illusion because if they live a long life they may eventually be subjected to the silent torture of being alone with someone they do not know themselves So Datuk Seri apa sekarang ni kita banyak tengok man in power ataupun woman in power. So apa yang mereka perlu faham untuk mereka kembali to the ground ataupun mereka mereka kembali kepada sifat berihsan itu sendiri. Okey. Sebab uh, kita dalam perkatakan rapera. Yeah. Jadi satu pengaruh dengan dua nilai rapera iaitu satu ialah berfikir yang kedua ialah kedaulatan. Jadi artikel yang saya tulis ini saya kaitkan antara nilai kedaulatan dengan kuasa. Bila kita cakap kuasa fudil hmm. di negara kita di Malaysia di antara kuasa yang penting yang kita perlu analisa ialah kuasa politik. Hmm. Jadi bagaimanakah kedaulatan memainkan peranan dalam kuasa politik? Apa itu kuasa politik dia? Kalau kita lihat pada kuasa politik bermakna orang-orang politik tujuan dia ialah untuk mendapatkan kuasa untuk berkhidmat kepada negara. Hmm. Jadi kita perlu ingatkan balik orang politik bahawa kamu nak berkhidmat kepada negara, kamu perlu ada keeksanan. Dan kenapa kita tekankan bahawa seorang politik dia perlu ada sikap keeksanan? Sebab politik nature dia sendiri, sifat dia hmm. sendiri ya, akan tumpu kepada mendapatkan kuasa. Hmm. Dan untuk mendapatkan kuasa tu macam-macam cara dia akan lakukan. Hmm. Di antara cara yang dia akan lakukan untuk mendapatkan kuasa ialah cari wang. Kalau tak ada kewangan sangat susah nak masuk politik kan. Sekarang ni saya dengan Fudin nak masuk politik memang susahlah sebab it becomes an expensive entry. Itu satu perkara yang tidak bagus. Tapi tak apa? Jadi kita lihat, dari aspek itu kalau seorang politik itu nak nak masuk dapatkan wang dan macam mana cara dia dapatkan wang? Cara dapatkan wang banyak perkara ya. Satu kronisma dan nepotisma. Maknanya kontrak-kontrak kerajaan akan diberi kepada kawan-kawan dia. Ya, waktu orang-orang yang dia kenal. Jadi kalau itu yang berlaku, kalau dari segi perspektif rakyat kita dapati bahawa siapa-siapa uh, sajalah yang jadi kerajaan. Bukan yang sama yang akan berlaku. Maknanya kalau Fudin dengan saya jadi kerajaan, kita akan uh, bagi kontrak-kontrak dan uh, apa-apa bisnes kepada kroni-kroni kita, kawan-kawan kita. Dan lepas kalau kita dah tak ada orang lain pelambil alih, dia akan bagi kepada dia orang. Jadi ini juga akan bagi rasuah dan sebagainya. Jadi kalau kita masukkan nilai keesanan dan kita lihat keisanan sebagai satu sikap di mana orang itu memahami kesusahan orang lain. Seorang politik, dia harus memahami kesusahan rakyat. Dia harus memahami apakah penderitaan rakyat. Apakah cabaran yang dihadapi oleh rakyat. Dan keisanan bermakna dia memahami dan dia ambil langkah-langkah untuk mengatasi penderitaan atau kesusahan tersebut. Banyak polisi-polisi dalam langkah-langkah yang akan diambil. Hmm. Jadi saya saya percaya fudel kalau orang politik itu dia sentiasa berpegang kepada nilai keinsanan, hmm. dia akan fokus kepada apakah cabaran, kesusahan dan penderitaan yang dialami oleh rakyat. Hmm. Sebab contoh mungkin pada ketika ini di antara perkara yang dihadapi oleh mereka ialah rising uh, living cost ah hidup yang meningkat. Mm. Jadi bagaimanakah caranya untuk menurunkan sara hidup yang meningkat ini? Apakah faktor-faktor yang menjadikan sara hidup meningkat ini berlaku? Adakah faktor-faktor luaran? Sebagai contoh tarif yang dikenakan oleh Amerika mm. ya. Mm. Itu mungkin satu faktor. Jadi bagaimana kita nak atasi dan hadapi perkara tersebut? Yang kedua fudil ialah orang politik yang beresan dia tidak akan agihkan sumber negara kepada kroni-kroni dia atau saja. Kita kena ingat dah, setiap tahun ada bajet. Jadi rakyat kena tanya, bajet itu dialih diagihkan kepada siapa? Kontrak-kontrak tertentu, bisnes-bisnes tertentu diberikan kepada siapa? Itu penting. Sebab kontrak-kontrak itulah yang akan menjana pendapatan dan uh, acceleration uh, effect in the economy. Itu, itu yang, yang faktor yang kedua. Yang ketiganya juga uh, dari segi keinsanan ialah kita kena imbangkan apakah projek-projek yang perlu dilakukan. Sebagai contoh, ada projek-projek yang dipanggil sebagai social project atau infrastructure yang tidak menjana keuntungan. Hmm. Tetapi ia merupakan satu perkara yang perlu. Hospital sebagai contoh, hmm. hospital kerajaan ya eh, bukan okay. hospital swasta. Hospital swasta mahal lah. Hmm. Hospital kerajaan dan jalan raya dan apa-apa infrastructure yang perlu. Jadi itu perlu diimbangi dengan satu lagi projek-projek yang boleh menjana keuntungan dan sebagainya. Yang keempatnya fudial adalah dari segi pencukaian. Jadi pada saya bila kerajaan nak letakkan satu kadar pencukai walaupun kita belajar di economics lah, regresif lah progresif dan sebagainya kan. Tetapi satu lagi elemen yang perlu ditambah ialah dari segi keesanan. Dari segi kesanggupan rakyat. Dari segi specific targeted uh, taxation. Kalau tidak uh, Cik Fudil, kita mungkin berada satu keadaan di mana kita mungkin gaji RM3,000 uh, atau RM4,000 kita bayar cukai pendapatan dan kita bayar cukai, macam-macam cukai kita bayar dari segi penggunaan, akhirnya mungkin walaupun cukai pendapatan, pendapatan kita mungkin katalah 26% ke 24% tetapi bila kita cantumkan dengan semua segala segala cukai-cukai yang kita bayar, mungkin kita bayar cukai 60% daripada income kita. Bukan? beli ni cukai beli itu cukai. macam mana cukai jadi itu satu-satu lagi memang kompleks beli Ini ni contoh-contoh di mana kita perlu keisanan dalam kerajaan untuk ada polisi-polisi yang efektif tetapi tidak membebankan rakyat jadi itu uh, faktor dia ada juga orang takut Datuk Seri kalau terlalu berihsan nak buat duit pun susah macam mana Datuk Seri dalam hmm. keadaan boleh ke kita imbangkan hmm? kaisanan tu dan memastikan kemajuan secara menyeluruh bagi sesuatu okay. itu. Sebenarnya a kaisanan ni sebenarnya kalau kita lihat betul-betul ah dari aspek meringankan satu. Sebab kita faham kaisanan ada dua aspek. Tadi saya mengatakan kita memahami masalah, kita memahami masalah dan kita bagi solution. Itu very logical kan? Itu very business like actually. So kita ada empathy, kita ada action. Alright. Jadi tadi Fu tanya kalau orang tu eksen tak boleh buat duit. Tak betul. Hmm. Sebab saya percaya orang bereksan dia boleh kenali apakah masalah-masalah yang dihadapi oleh rakyat. Hmm. Yang kita mengatakan saya kembali baliklah kepada apa yang Quran cakap. Sebab hmm. saya selalu dimotivasi oleh Quran hmm. ya. Kalau terlihat kepada um, surah yang berkaitan dengan Nabi Syuaib. Hmm. Uh, di mana dia pergi kepada orang-orang Madyan. Hmm. Kan di mana dia dia mengata, dan dia mengatakan timbanglah hmm. dan letak apa ni timbang dan sukat tu mesti betul hmm. dan berilah kepada orang hak-hak yang sepatutnya diberikan. Janganlah kita mengurangkan hak-hak mereka. Jadi kalau kita lihat dan dan orang Madian, Fudil tanya balik, adakah solat kamu wahai Syuib? Dia kata, adakah solat kamu wahai Syuib? Bermakna saya tidak boleh ikuti apa yang diikuti oleh uh, ibu bapa saya. Saya tidak sembah apa yang mereka sembah. Dan adakah bermakna saya tidak boleh buat sesuka hati saya terhadap harta-harta saya? Jadi itu menarik tau. Di mana dalam surah tu solat dikaitkan dengan cara kamu kendalikan kamu punya harta-harta itu ramai orang yang saya nampak macam tertinggal sebab kita terlalu ritualistik kita banyak tafsir ayat menjadi upacara semata-mata jadi saya bagi contoh tu tersebut sebab ia merupakan satu contoh yang sangat penting di mana dalam Quran itu sendiri menggalakkan kita agihkan sumber-sumber negara harta-harta itu dengan cara yang adil janganlah kita cuma ambil harta tu di antara keliling golongan kita sahaja kita nak bagi kepada orang lain jadi di situ tu sendiri kita dapati uh, Nabi Shu'aym ya, satu, an equitable distribution of wealth. Dan perkara ni Datuk Seri ada mention dalam buku Datuk Seri, Rapera Datuk Seri, oh. and it was written December 12 Wah ingatan kamu hebat lah. 2009. <laughs> okay. And if I'm correct Datuk Seri, so you mention, uh, you wrote, sorry Datuk Seri tulis. Dekat page 143 Prophet Shuaib Strikes me as an economic reformer Who wanted his people To do business Without cheating and prof profiteering yes. Quran mm. 7 85-93 Ayat yeah. 85-93 He went around to meet the business community of his time pa Passing the message Obviously he did not sit somewhere In the ivory tower keeping mm. His hands clean so to speak He went down to the ground where life is going on. His quest for justice appears to be in the economic domain. Jadi, datuk Sri dah perkara ini memang datuk Sri pegang daripada sebab benda ni memang dalam Quran dan itu sebab saya selalu tekankan. Anda perlu tahu, saya selalu tekankan bahawa kalau kita betul-betul faham Quran ikut Quran cerita Nabi Shu'ayb dia bukan agama seperti mana kita paham. Dia ada satu perkataan yang cukup cukup realistik. Nabi aisyah memberi pengajaran kepada orang peniaga-peniaga. Berniagalah. Hmm. Tapi jangan ambil keuntungan yang keterlaluan. Jangan menindas. Hmm. Yang keduanya bila kau bagi sukatan-sukatan dengan betul. Hmm. Bermakna janganlah kita ambil hak orang lain. Dan saya lihat dari segi itu, banyak pengajaran dia uh, a lah. hmm. dia juga termasuk jangan rasuah. Hmm. Juga termasuk janganlah kita memberi kontrak kepada kroni-kroni saja. Semua satu kumpulan yang bolot. Hmm. Jadi orang lain macam mana? Kumpulan lain macam mana? Dan kita juga kena lihat kepada adakah kita beri kontrak dan sebagainya kepada orang tertentu sebab dia kroni atau dia berkebolehan. Hmm. Sebab kita kena ingat Fudil lah. Kalau katalah saya bagi kepada Fudil. Hmm. Dan katalah sebagai contoh. Fudil sebab kawan saya. Saya bagi kontrak kepada Fudil. Tapi Fudil tak ada kebolehan. Hmm. Apa yang Fudil akan buat dengan kontrak tersebut? Kontrak uh, Fudil akan sub pada orang lain. Itu jadi kos lah. Hmm. Akhirnya kos itu meningkat sebab sub demi sub demi sub. Hanya semata-mata kerana kontrak itu nak diberikan kepada Fudil dan saya nak balik sedikit imbasan hmm. daripada hmm. Fudil. Pada saya, kita kalau kita faham, uh, ini Quran saja tau, kita faham apa yang disebut tentang cerita Nabi Shu'aid, kita faham cara untuk mengendalikan ekonomi secara secara equitable dan secara adil. Berihsan tak merugikan itu sendiri? Ya? Langsung tak merugikan. Sebaliknya, kalau kita berihsan sebenarnya kita akan untung. Macam inilah Fudil lah. Ya? Katalah Fudil nak pergi, kita ambil contoh yang uh, paling mudahlah Katalah Fudil pergi pada satu restoran Okey, restoran, pergi restoran, tengok restoran makanan semua halal Sedap, murah Pergi tak lagi? Pergi eh? Kan? Jadi kalau kamu orang oh, seorang peniaga, kamu rasakan eh Aku ni nak peniaga ni, aku nak buat makanan di sini, makanan tau Aku nak orang datang makan, dia nak kenyang, aku nak dia happy Dan benda ni sihat Itu, itu cara dia, dia tak fikir nak buat duit Memang dia akan buat duit, tapi dia tak fikir keuntungan dulu. Faham ya? Kalau dia boleh charge mungkin satu set makanan tu RM8, dia kata mungkin aku boleh charge RM6 dalam masih untung. Dia bagi RM6. Jadi itu bezanya orang yang bermotivasikan semata-mata untuk wang, dan dia bermotivasikan tentang dia nak berkhidmat. Pada masa yang sama dia juga buat duit. Dia beza. Jadi keisahan sebenarnya menguntungkan. Kita selalu mengatakan orang yang self-interest eh uh, kan? Entak baik. Hmm. Ah ha, tu Self interest kalau kamu berkepentingan diri sendiri di mana kamu merosakkan orang lain, itu bukan self interest itu kebodohan. Hmm. Kalau kamu Kita nak fikir Ah, ha, kalau kamu self interest, mana kamu berkepentingan hmm. diri sendiri? Eh aku nak pentingkan di sini. Apa yang kau nak pentingkan di sini? Hmm. Mesti dari segi pendapatan. Kamu nak sentiasa boleh ada pendapatan. Ada jadi adakah kamu buat sesuatu yang merugikan diri kamu? Hmm. Tidak kan? Kamu Betul. akan buat sesuatu yang menguntungkan orang lain. Kalau orang lain untung, baru dia datang balik pada kamu. Betul tak? Betul. Tidak ada majikan pun yang akan buang orang yang berkhidmat. Betul tak? Betul. Ha, jadi itu yang kepentingannya bagus. Dan jangan kita confused antara berkepentingan diri dengan kebodohan. Ya, ha. Thank you, Encik Sri. So far kita dah understand apa yang Rapira tu bawa sini. Berfikir dan mm. berkesan ni mm. sangat penting, Encik Sri. Mm. Terima kasih kerana memberi pencerahan mm. Terima kasih kerana menonton pandangan J. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Dan juga jika anda mempunyai cadangan ataupun inginkan topik-topik lain dibincangkan, jangan lupa untuk komen. Dan juga jika anda ingin notifikasi untuk video-video yang akan datang, jangan lupa untuk tekan butang loceng. Terima kasih kerana menonton.